kembali ke Khairi Jale YouTube channel. Hari ni bro nak unboxing satu parcel yang bro dengan wife bro nantikan. Sebab apa wife bro dan bro nantikan benda ni? Sebab bro order 6 hari bulan 3 hari tu, dan dia baru sampai hari ni. Bro akan ceritalah, bro akan tunjuk macam mana cara nak order, design apa yang ada, apa yang korang boleh order ikut model, macam-macam lah. Kita kat situ boleh tengok harga dia nanti, harga-harga, AirPod ada, Apple Watch ada, iPhone ada. So yang ni bro order mestilah untuk iPhone bro dengan wife bro. Okay guys, kalau kau nak tahu macam mana design yang bro dan wife bro order, korang stay tune ya guys. Okay guys, check it out. Okay guys, sekarang ni bro nak buka lah. Kita tengok apa yang design apa yang bro dengan wife bro pilih. Sebab mestilah bro ada taste bro, wife bro ada taste dia. So kita tengok guys eh. Okay, first kali kita buka ni lah. Kita try dulu lah buka cara soft arm buat. Tak boleh lah guys. Weh, ketat guys. Allahu akbar. Kita cuba elakkan gunting. Tengok ah. Guys. Kita tengok guys. Teng. Satu. Dua. Oh my god. Wow. Hi guys, boleh tengok kat sini. Lepas buka jadi daripada parcel tu ada dua bekas Castify. Satu bro punya, satu wife bro punya. Tapi tak tahu yang mana satu bro punya, mana satu wife bro punya. Okay, korang boleh tengok kat sini. Kita try satu dulu. Packaging dia letup guys. Castify Go Away 2020 dengan 2021. Castify kat sini. Bekas dia ni letup. Terubatlah hati bro yang duka lara menunggu terlalu lama dalam 2 minggu lebih. Yang ni paling penting ni. Timbul. Debar pula bro rasa nak membukanya. Okay guys, dah ready ke belum? Okay, kita kira sama-sama eh. Kita buka. Bro pun nervous ni. Satu. Dua. Tiga. Hoi. Ini dah tertentulah wife bro punya. Pilihan ni color wife bro yang buat. So ni nama dia NHN Nismah Hayati Nasiruddin. Kita tengok jap. Ui, keras guys. Ini bro dengan wife bro order yang ultimate punya. So ultimate ni dia mahal sikit lah. Untuk yang ni, untuk model 12 Pro Max. So dia agak besar lah. So yang ni wife bro buat lah. Dia pun masa tu confused, tak tahu nak color apa. So yang ni lah pilihan yang dia ambil lah sekali. Okay guys, dalam ni dia ada wish card. Mana cara nak baca ni? Oh, dia ada terbalik-terbalik lah. You deserve this. So long 2020. Oh, bagi bro so long menunggu parcel ni sampai. dia ada ucapan lah. Guys, bro nak cerita sikit lah. Apa, jenis apa casing yang bro dengan wife bro order ni. Untuk info, bro dengan wife bro order Ultra Impact Case.
So apa yang membezakannya, Ultra ni dia keras lah. Kat tepi ni ada bumper, cuma dia keras. Dan protect dia pun ultimate. So kalau jatuh daripada tempat tinggi tu, insyaAllah lah tak ada apa-apa. Tapi walau macam mana pun, kita safety first lah guys. Kita beli handphone pun dah sekian, takkan kita nak jatuh-jatuh kata suka kan. At least benda ni protect kalau kita terjatuh. Okay guys, untuk colour ni, bro buka ya. Untuk colour ni, wife bro order sheer Pacific Blue. So yang ni dia punya, wife bro punya pilihan lah. So design dengan colour ni guys, korang boleh custom. Tengok apa yang korang nak lah. Sekejap lagi bro akan tunjuk jenis tulisan yang ada, colour yang ada. So korang boleh pilih lah ikut kesukaan korang. Nah, kat sini kita boleh custom. Kita boleh letak dekat bawah, tengah, melintang macam ni boleh. Yang banyak-banyak pun ada. So ikut pilihan korang lah. Benda ni boleh custom ikut masing-masing. Bro nak cerita sikit jenis protect yang ada dekat Castify ni. Dia ada 3 jenis. First kali yang bro punya ni ultimate punya protect. So kenapa ultimate? Sebab tepi-tepi ni, kalau korang boleh tengok dia keras, ada bumper semua. So insyaAllah lah, kalau kita andai kata terjatuh, info kita dalam keadaan selamat, insyaAllah. Yelah, tapi janganlah kita buat gata-gata pergi campak macam dalam video demo dia. Diorang beranilah guys. Bro tak beranilah sebab kita beli info pun dah sekian kan. ada satu lagi tu jenis strong. Yang strong ni beza dia $4 daripada ultimate tadi lah. Dia $60. Dan satu lagi tu $59, iaitu basic punya protect. So kalau dah kita dah membeli tu, kita ambil yang mahal lah, ultimate, sebab kita nak pakai yang sedap dulu dan terus yang selamat. Sebab kita ni mungkin kadang-kadang jenis cuai sikit, lepas tu kita ambil ultimate ni untuk keselamatan handphone kita. Wife bro ambil dia punya colour sheer Pacific Blue. Sebab apa guys? Okay, korang stay tune guys. Kejap lagi bro tunjuk kenapa. Stay tune guys. Guys, sebab apa wife bro pilih colour ni? Sebab handphone dia, sekejap guys, depan belakang ada plastik rupanya. Patutlah tak cantik, sebaik perasan. Aduh, lemahlah bro benda ni. Gurau pula dia. Bergurau kasar pula dia. Yang tak boleh. Nak dapat bantuan wife bro, baru boleh buka kan. Depan belakang rupanya berplastik. Patutlah. Okey, nak tahu tak guys kenapa pilih kali ni wife bro? Sebab handphone dia tengoklah guys, nak samalah dengan casing. Nak tengok tak macam mana rupa dia? Kita tengok. Oi. Mantap guys. Bau padan dengan colour dia. So matching-matching lah. So ni lah untuk keselamatan handphone. Okay guys, nak tengok tak bro colour apa? Bro punya sama jenis lah, sama jenis, cuma model je lain. Nak tengok bro punya design macam mana? Okay guys, tunggu kejap tunggu kejap lagi. Stay tune. Okay guys, sekarang tiba ke kotak bro. Bro pula nervous. Aduh. Jenis samalah, ultimate protect. So tapi model lah lain kan. Sekejap. Dia punya ketat lain macam guys. Ni letup juga macam biasa. Dia tahu bro dah berduka, tunggu dia sampai. Okay guys, ready? 1, 2, 3. Smart tak guys? Smart kan? Kat merah kuning guys.
Bro punya ada lebih lah. apa ni? Castify Protect You and Your Tech. Dia ada ucapan pasal stay safe lah guys. Biasalah isu semasa sekarang. Okay guys, nanti bro tunjuklah apa dia tulis. Okay, bro nak cerita, bro punya colour apa? Bro punya colour Sheer Midnight Green. Kenapa bro ambil colour ni? First kali sebab handphone bro pun Midnight Green juga. Model je lain dengan wife bro, sama. Ada bumper semua keras, merah kuning lah guys. Walaupun dia macam terbalik sikit kuning merah. So dia tetap merah kuning Selangor. So ni pun nama bro juga, Muhammad Khairi Jalil. So bro nak masukkan terus lah. Kan? Nak guys. Cantik kan? Aduh guys, macam biasalah. Dah cabut depan belakang guys. So ni lah sebab dia handphone bro pun Midnight Green juga. So memang matchy lah, padan dengan casing ni. Tengok guys, bro masuk. Adui, adui, gambar bini lah guys. Tak letak kan, merajuk. Walaupun beras kita beli, oh mak kejap, ketat lah guys. Kejap guys eh. Biasalah guys, benda baru memanglah berdebar. Ui, ketat lah guys. What happen lah? Okay, saya lagi, saya lagi, saya lagi, saya lagi sikit lagi. Okay, dia keras you. Bro dah masuk dah. Saya bantuan wife bro. Biasalah guys. Ya, apa-apa pun kita perlu bantu isteri juga sebab dia akan membantu. Okey guys, tengok. Baru padan guys. Merah kuning, MKJ, Midnight Green sama dengan handphone. Baru padan guys. Okey guys. Untuk kejap lagi, mungkin dalam video ni bro akan share macam mana cara korang nak custom ni. Harga dia dekat situ. Nanti bro share lah semua-semua perkara tu, macam mana nak bayar semua. Korang boleh tengok lah mana yang berkenan, korang boleh order ikut design dan jenis yang korang suka. Okay guys, ni bro kata nak tunjuk kat korang macam mana kita nak order dekat website Castify. So first thing, memang buka Google, type Castify kat sini, and then korang pergi dekat bawah lah. Dekat bawah ni kita buka yang ni. So bila korang dah sampai dekat landing page ni, korang kena sign up lah. Sign up tu sign in sebab korang kena isi detail korang, alamat semua. So lepas settle tu korang sign in, korang pergi dekat customization. Dekat sini bro cakap tadi dia ada untuk iPhone, jam, AirPod case, iPad, MacBook sleeve, stainless steel, water bottle, slim bag. So ikut korang, korang macam bro sekarang ni nak order, dah order iPhone. So bro sekarang nak tunjuk macam mana bro order iPhone kan. So bila dah sampai kat sini, korang boleh tengok macam-macam design dan macam-macam jenis device yang ada. So dia bermula daripada iPhone 7 sampai iPhone 12. So korang boleh pilih macam bro, bro ambil ni lah sebab bro pakai. So kat sini kalau boleh tengok semua macam-macam design ada. Terpulang dekat korang nak macam mana dan macam-macam colour. So macam bro, bro ambil yang ni, Ultra Impact Custom iPhone Case. So yang ni bro cakap tadi, protect dia basic, strong dengan ultimate. Harga dia berbeza mengikut jenis protect. Mungkin untuk safety lah. Sebab kalau korang berani, kalau korang dah beli, korang boleh test, tengok macam mana dia buat demo dekat dia punya video. So lepas korang dah pilih model korang tu, korang pilih colour. Colour ni ikutlah, macam bro ambil Midnight Green sebab Apple pun Midnight Green. So lepas tu korang pilih layout tulisan korang. Jangan lupa masukkan nama. Dia bolehlah pakai karakter. So macam bro 3 cukup.
MKJ. So korang boleh pilih lah posisi kat mana yang korang nak letak, ikut selera masing-masing. Mungkin ada layout font dia tak boleh tukar, ada layout font dia boleh tukar. So macam ni, ikut masing-masing. So bro ambil yang ni, kita dah tukar colour. Yeah. Betul. Bila macam ni dah confirm design semua colour, korang tengok harga $55. $55 kan tadi kan? $55 kita tengok. $225. So kalau korang rasa okey, korang proceed lah add to cart. So add to cart ni, perkara pertama yang perkara penting lah untuk korang tahu, harga dia $55. Tapi untuk info korang, kadang-kadang shipping ni dia ada charge. Mungkin dia ada promosi dan dia free. Dan, buat masa ni dia free lah. So bila free tu korang patut beli, sebab tak silap bro, dia punya shipping dia macam agak mahal. So tips yang kedua tu pula, okay, korang boleh type dekat Google Justify voucher code. Justify voucher code ni korang boleh applykan dia dekat sini. Tapi dia akan berubah, tak silap bro, dia akan berubah ataupun ikut keadaan yang situasi korang beli. Macam ni ada Justify 12 mini case. So kalau korang nak get offer, korang kena share ada newsletter. So bila korang dah order tu, dah dapat code tu, tengok lah kesesuaian dia. Tekan get code. Oh, dia kena buka new tab baru. So kita buka new tab lah. Boleh pula. Copy code sini. Lepas tu korang masukkan dekat sini. Mana tadi? Dekat sini. Lepas tu korang apply lah. Dia kalau boleh, harga akan kurang. Kalau tak boleh, macam ni. So dekat sini korang kena try and error, sebab tak semua kupon ni boleh pakai dan valid untuk dipakai. Dia bergantung kepada apa yang korang order masa tu. Bila korang dah pilih semua-semua tu, kita pun proceed untuk check out. Dah proceed untuk check out tu. Yang ni masuk detail lah tu. Sebab tu bro kata kena isi detail. Nanti dah alamat semua. Yang ni harga dia, kalau confirm okay, continue shipping. Yang ni yang bro cakap tadi, shipping method dia ada dua. Satu standard shipping dan DHL. But kalau ni 14 campur 55, 69 282. Kalau korang okey, ambil ni. Kalau korang tak okey, ambil free. Tapi korang kena tunggu 5 hingga 10 hari waktu bekerja. DHL Express Worldwide ni 1 hingga 6 hari. Okey, kalau korang okey, kita proceed continue to payment. So kat sini bro pakai PayPal. PayPal ni korang kena macam biasa lah. PayPal ni korang buka account macam biasa. Korang buka account macam, korang buka macam Alibaba semua tu. Bila dah PayPal ni, bro bayar dia pakai BigPay. Sebab BigPay ni macam debit card, so selamat lah. Untuk korang macam call top up, korang top up BigPay tu, lepas tu korang link kan, nanti dia auto tolak daripada sini. Keluar lah noti dia semua. So lepas korang dah settle payment, perkara pertama seterusnya yang korang kena buat adalah track order. Track order ni korang tekan kat sini. Silap tekan. Scroll di track order sini. Sekejap akan keluar sini status ni. Macam belumnya dah sampai dah itu. So yang ni, so tekan dekat pickup sini. Bro tak pasti, maybe mungkin untuk Stefan ni dia pakai pickup. Tak boleh buka sebab dia dah sampai. Korang tekan sini, nanti korang copy nombor tracking code kat sini, korang paste dekat situ. So kat situ korang boleh pantau
korang punya parcel lah ada dekat mana. Saja untuk kali ni, kalau korang nak try, korang boleh tengok dekat castify.com. Inilah casing yang dah dipasang. Yang ni bro punya, yang ni wife bro punya lah. So bro merah kuning, wife bro dengan keayuan colournya. Dua kotak, dua casing, dua kotak. Memang berbaloi lah tunggu. So cuma dekat nasihat bro, kalau korang nak order Castify ni, masa order tu korang ambil yang express lah. Kalau korang tak sabar, korang ambil express. Sebab bro nak try je macam mana dia punya servis semua-semua. Dia okey, dia dah bagi tahu dah dalam berapa belah hari dia akan sampai. Cuma biasalah bila kita order barang overseas ni, macam-macam kemungkinan tu ada. Kalau korang minat, korang boleh try. Kalau korang ada bajet lebih, korang boleh ambil yang express punya. Sebab dia ada extra charge untuk express. Itu je untuk kali ni. Kali ni bro unboxing Castify akan datang. Korang tunggu apa yang bro nak share dengan korang. Okay guys, jangan lupa like, subscribe dan tekan button loceng. Okay guys, assalamualaikum.